Allah, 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 Allah. Hari ini berapa banyak seminar nak jadi kaya. Bagus, Islam menggalakkan kita jadi kaya. Tetapi kita nak jadi kaya macam Karun ataupun Abdul Rahman Ibn Auf. Kita nak kedudukan, kita nak handsome, kita nak sadu. Tetapi kita nak sadu ini supaya kita juga memiliki keimanan dan ketakwaan seperti Yusuf alaihissalam yang boleh menjauhkan diri daripada godaan. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, kemuliaan kita terletak pada Islam. Dan saya, kami, kita semua sebagai muslim, kita perlu berani ke hadapan untuk menegakkan kebenaran, berkongsi tentang Islam, kerana bukan apa yang saya cakap, kerana apa yang Allah sebut dalam Quran. Surah Al-Isra, surah 17 ayat 81. Ini ayat ini semangat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qul jahaqqa wa zahaqqa batil inna batila kana zahuqa." Katakanlah, apabila datangnya kebenaran, maka lenyaplah kebatilan, kerana sifat kebatilan pasti lenyap. Kebenaran itu Islam. Kebatilan itu kepercayaan lain. Tak ada orang boleh saman saya. Sebab itu ada dalam Quran. Saya tak menghina. Saya berkata dan saya memetik sesuatu dalam Quran. Nabi SAW seorang yang umi. Tapi dia sebarkan. Dia pergi sampaikan. Nak takut apa? Anta wahabul atar.